Assalamualaikum semua brother-brother, sister-sister, abang-abang, kakak-kakak, pakcik-makcik semua. Okay, kepada korang yang hari ni korang tengok aku punya YouTube, Rin Muhammad. Okay, hari ni aku nak unboxing satu benda. Okay, aku nak unboxing benda lah ni, selfie stick tripod. Wah, asalnya aku beli, aku mencari sebenarnya adalah gimbal ataupun stabilizer. Sebab dia iklankan macam tu, tapi bila aku beli dia datang macam ni, aku reda. Okay, kita reda je lah. Jadi kita akan unboxing sekarang. Kalau kita tengok benda ni, dia punya kotak quality, surface dia macam macam kotak iPhone lah. Sebenarnya surface dia lah, the matte finish. Then okay, kotak dia okay, dia ada soft box kat luar dan hard box di bahagian dalam. Okay, ini benda ni, gimbal yang dengan harga ekonomi lah. Okay, so kita tengok dalam dia ada kotak kosong, tak ada apa. Lepas tu dia ada buku manual dalam bahasa Cina. Ini bahasa apa ni? Kau boleh nampak tak? Kau boleh baca lah. Okay, bahasa Spanyol kot, Spain, Connection, apa ni? Okay, ni aku tak pasti bahasa apa. Macam Korea dan juga English, Spain. Okay lah, ada 4 bahasa lah, lebih kurang. Bahasa Cina, bahasa Korea, Spain and English. Bahasa Melayu tak ada, sorry. So, ada manuals dan juga getah ni aku rasa untuk lock dekat sini kot. Dekat sini. Okay, kita keluarkan. So, cara buka dia senang je. Benda ni aku dah ada tengok jugalah macam mana beberapa orang pakai. So, kau boleh adjust dia punya angle macam ni. Dan untuk pengetahuan korang, benda ni dia bergerak secara horizontal. Maksudnya kalau kau goyang. Okay, contoh kalau kau gerakkan dia akan macam ni, ataupun dia akan macam ni. Okay, so dia tak ada vertical. Vertical kau akan manual. Vertical macam ni lah, macam ni. Macam ni. Kau akan manual lah. So benda lah ni tadi kita back tu, benda lah ni getah ni. Aku rasa lah dia sampul kat sini untuk lock phone supaya tak jatuh. Betul lah kot, ngam ni. Okay, aku pun tak pernah try. Okay, benda ni dia selfie stick sebab tengok ni magic kita tengok ni. Tada, selfie stick. Boleh tahan panjang jugalah. Tak nampak kan? Ya, sebab boleh tahan panjang. Untuk korang kalau nak buat vlog ataupun selfie memang boleh. Dan di bahagian bawah dia jadi tripod. Saya jadikan. Nampak ni, tapi tak sesuai ni. Kau kena tarik ni, kau kena kuncupkan sikit. Kau boleh diri. Okey, benda lah ni pun pada aku tak berapa efektif lah. Tak berapa fungsional pada aku. Okay, tapi okey sebab benda tu dah ada kan, dah wujud. Okey, dan benda lah yang ni depan ni, kalau kau tengok, sorry kalau gelap sikit, adalah dia punya Bluetooth. Benda ni kau boleh buka. So contohnya kalau kau pasang dalam ni, kalau kau stand kan dia punya tripod, kau berada jauh lebih kurang dalam 2 meter. Benda ni kau turn on, tekan nombor sikit, dia turn on. Aku tak pasti lampu apa yang kau nampak, tapi lampu kalau kau tengok live adalah warna biru, very vibrant punya blue lah, LED blue. Dan benda ni kau boleh sambung dekat wifi pula, dekat bluetooth korang. Kalau cari nama ni, nama dia ni DISPHO, dia akan appear dekat kau punya bluetooth setting. Just connect, betul kau boleh pakai ni. So remote daripada jauh lah untuk buka rekod video ataupun untuk kau snap foto. Okay, dan selain tu, gimbalnya macam aku cakap tadi berfunction
Dia memang stabilizer, functional stabilizer. Aku pernah tengok kawan aku pakai. Okay, tapi dia akan bergerak macam ni. Okay, dia akan macam tu. Dan cara on dia dekat sini. Boleh nampak kan? Okay, kau turn on, tekan lama sikit, letak phone. Okay, nampak? Dia akan stabilize. Sekarang ni dah tak bergerak. Okay, so bila ada phone baru dia akan stabilize lah. So tekan lama sikit untuk off. So tekan lama sikit untuk off. Okay, dah off. Bila off dia release balik lah. Okay, dan benda ni rechargeable. Nampak button mini USB. Benda dia rechargeable. Dan juga ini pun rechargeable, remote. Kau boleh nampak lah button dia. Tu, nampak tu. Itu, nampak tak? Itu adalah button. Button pula. Ini adalah lubang untuk charge. Untuk off ke benda ni, kau tinggal on, tekan lama-lama je. Dah off. So masuk balik. Okay, jadi praktikkan lah. Aku sarankan untuk korang, apa-apa barang yang kau beli, kalau boleh lah benda-benda macam ni, benda-benda yang berteknologi ni, kau simpan lah elok-elok dalam kotak. Sebab benda-benda macam ni kena manja-manja sikit. Kalau tak nanti dia akan rosak. So aku hari ni, malam ni aku cuma buat unboxing je. Aku tak akan buat review lagi sebab dia akan ambil masa. Maybe nanti dah ada waktu sesuai aku akan buat review macam mana dia functional. Dan harganya yang aku beli ni murah untuk korang beginner yang nak try benda lah ni. Boleh beli macam aku beli pada harga 120 lebih kot, 130 lebih kurang lah average beli secara online. Jadi korang semua jangan lupa kalau minat boleh cari sendiri lah. Aku tak jual benda lah ni. Tapi yang paling penting sekali, jangan lupa follow aku punya YouTube Facebook tak nak bagi dulu lah. Kau follow aku punya YouTube. Kita share apa yang patut, benda-benda baik kita kongsi. Kalau kau rasa tak baik, kau boleh komen kat aku ataupun PM aku. Okay, Assalamualaikum dan jumpa lagi. Brotherku sekalian, jangan lupa like, subscribe and share. Thank you.